Mentan waras pi ke kubur. Syakem kandong hikai berang samla. Hadin balalap bakalapan biaj. Empat kelai syongka bun kandak skol berangkat sausnem. Katkum geripuat laong. Kawai kandong hikai berang samla. Empat kandai ru kandong hikai kawai ke sekolah Florida kabadi kawai negi jelaju keri Amerika. Kalah syakem hadin balalap. Bakalapan biaj berkelai syongka berwai kandak skol joka. Ubadang dan khat sausnem karta. Empat ubadang syongru dan kelas I. Empat nakal yang gibor bahalor joko Florida. Kila pelan no yunyu kena. Henry kila kem no opat yang kena dikandung hikai. Syujo kat kum gari puat laong. Nakal yang muhek pulen joko Florida. Ulaong. Kena dikandung hikai. Kaju sen rui gidur klam akor yunyu kena. Empat kaju pawan rui usyeying man kepur. Syujo laong. Om tang kata. Kini kena hikai ke Julit Syauru yang ni kena. Lada undang nak kindu-kindugi program. Kibalah peniat dekat sekol. Lanilah peniat dekat kindu-kindugi organisation. Halor kena kekam. Nakalik kipulik ke Florida kilah kemnoi kena kena hikai. Hadir melantip yang kijing sisya barok. Link baka jing pelajung ni kena sekol. Ubanang non khan saus dem kerta. Ya kan dengan no hikai kepala penbiaj. Empat kepala debru bernia syongka bernu kena skol. Latip kum ke feri. Empat kaladan ar produser karta. Kuplish bond.